Atan mana? Oh, sebab tak kuku. Yo, tidak calon aku. Kena ujung ni. Tabis! Okey, balik. Tutup. Tutup dulu. Tutup. Tutup lagi. Tutup. Tutup, tutup. Yang simple tu. Tutup. Tutup. Nah, tutup dulu. Tutup dulu. Tutuplah. Ha. Tutup. Hi. Cepat. Hi. Kah. Hi. Mana Atan? Tutup dulu. Hantu mana hantu? Hi. Cepat. Hi. Hantu dulu. Ni sibuk main be. Kan tu ah, hantu mana hantu? Cepat. Hi. Sikit je. Pakai betul-betul. Ni ya, baby. Tutup betul-betul. Macam mana lain? Tutup betul-betul. Hi. Atan mana? Ini Atan. Atan mana? Pakai dulu, pakai. Tutup. Hi. Dah. Hi. Lagi dah lama. Atan lebih. Ni kena sak.